the sleigh dog. Masa lagi. I think we need to go find a hill. Go find bukit, then you can go lay down on the bukit. Pak cuma nanti kita pergi. Kita cari. Okay? Saya jatuh tu habis. Oh ni. Dekat dam. Kat dam boleh lah. Tu kerja masuk dam. Jenuh nak panjat atas tu. No, bukan kat situ, kat tepi sini. Ha? Looks like a snow cake, Ami. Looks like a snow cake. Snow food. Snow food, okay. Makanlah. Makanlah. Hai! Yeah. Is it good? Yes, good. Tastes like what? Tastes like ice? Yeah. Singet lah nak mama ni. It's good. Okay. You want put some syrup on it? Snow kan? Ha? Huh? Sunset dia punya tu snow tak? Tak, video terus. Video. Ha, pensal papa. Ish, tak payahlah makan. Want to do some more? Okay. Yeah. Papa, you want to do some more sled? Ami, what is papa asking? Sled. Sled, lagi kena masuk lah. Sled. Tu papa tanya. You want to duduk some more? Amir, what is Papa asking? You're supposed to answer, Ami. Okay, that's enough. That's dirty lah. Dah, atas tanah tu dirty. Dah, tak payahlah. Dah, kita balik makan kat dalam. Eh, Papa tanya, nak naik lagi tak naik?